Hai, Assalamualaikum. Hai, khabar? Ini adalah antigen test kit untuk COVID. Okay, so kita nak buat testing. So apa ada dalam ni? Kita buka, guys. Kita buka apa yang ada dalam ni. Kotak dia. Kemudian, alamak, ada menatang ni. Okay. Kemudian ada dia punya sertifikat dia. Okey, sertifikat dia. Kemudian ada test operation instruction. Yang ni. Okey. Yang ni dia punya ni lah. Antigen test kit. Okey, so ini dia. Dalam ni tak boleh buka lagi. Nanti dah ambil sampel baru kita akan buka lah. Kemudian dia punya kits untuk kita buat testing test ujian tadi tu. So ini ada tube yang penyedut dia, ada bag dia, sebab nanti semua akan kita akan lukiskan lah. Alright. Dan dia punya manual lah, manual ini. Manual kits. Okay, jom kita nak buat. So inilah dia barang-barang dia. Alright. So cara guna dia, guys. Yang penting cara guna dia, guys. Kat sini ada instruction dia. Kat sini pun ada. Okay, mula-mula korang yang pertama, guys. Yang pertama kau kena kumur dengan air and split with water. Okay. Lepas tu berkahak dalam sehingga ada keluar-keluar daripada kita punya hidung ke mulut ke, kan. Ketiga, kemudian kita ludahkan, maksudnya masukkan dalam dia punya cawan plastik ni. Dalamnya ada cawan plastik, guys. Dalamnya ada cawan plastik. Cawan kertas. Dah masukkan. Lepas tu ambil penyedut ni. Dalam ni ada penyedut, guys. Ini jap eh. So ini adalah cawan kertas ni. Alright. Nanti kita dah kahak tu, masukkan dalam cawan kertas ni. Salahnya. Okey. Kemudian yang ni penyedut dia. Okey, right. Dia dah bagi takuk dia dekat sini takuk. Sekali sedut. Okey, itu masukkan dalam dia punya ni. Ni kena buka lah, dia punya penutup dia ni. Ini. Ni ada penutup ni, kan. Kena buka, masukkan benda ni dalam ni. Alright. Tu kita goncang. Dah masukkan dia punya specimen tadi. Kita goncang. Okey, sebelum tu berapa banyak dia cakap nak. Dia nak suction benda ni daripada air liur kita tadi. Okey. 200 microliter. Maksudnya 0.2 mililiter lah lebih kurang. Okey. Dan masukkan dalam dia punya test kit ujian ni. Okey, dalam ni ada kandungan cecair. Okey. So masukkan, tutup benda ni dan goncang. Goncang dalam dekat goncang shake the sample tube about 10 kali. 10 kali bukan 10 minit, 10 kali. Goncang. Lepas tu, lepas dah goncang 10 kali, biarkan dia tegak 1 minit macam ni. Biarkan 1 minit. Dan ambil dia dah tutup dia, kan, macam ni, kan. Itu tuangkan benda tu dekat dia punya antigen test kit ni. Dia dalam bentuk macam ni lah. Okay. Nampak ni. Tuangkan dekat sini. Alright. So biarkan 15 minit. Read the result 15 minit. Okay. So nanti boleh tahu lah keputusan dia apa kita nak buat. Okay. Langkah pertama, ambil air cawan. Okay. Kuala kumur. Dah buang. Yang ni kena buang lah. Alright.
Okey, lepas tu kau standby kertas ni. Kertas ni untuk bekas hak. Kalau ada hak, pasal tak ada hak. Okay, dah masukkan. Ambil ni, suction ni. Suction. Okay, ni. Ambil ni. Dalam ni ada cecair. Kalau tak silap cecair apa tah. Okey, yang ni korang buka. Dalam ni ada cecair guys. Okey, sedut dulu, buka dulu. Okey. Ambil dalam 200 ml. 200.2. Okey. Masukkan. Masukkan dalam ni. Okey. Right. Dan tutup. Pak ni penutup dia. Tutup je. Mengguncang. 10 kali lebih kurang. Okay, dah goncang 10 kali. Goncang-goncanglah 10 kali kan. Bagi dia punya cecair dengan kahak kita, Ailio tadi, bercampur. Okay, diamkan 1 minit guys. Diamkan 1 minit lebih kurang. Kita tegakkan macam ni. Biarkan dia. Letakkan jam sikit. Okey, sudah 1 minit. Okey guys, dah 1 minit eh. Kita ambil, dah tepat kita tegakkan tu. Kita ambil. Okey, right. Buka test kit ni. Yang ni sepatutnya kena buang dalam dia punya tempat. Sebab benda ni sekali guna je guys. Ni Azad plastic bag ni.
Korang kasi masuk kan. Dah tak boleh guna dah pun. Kena masuk dalam ni. Okey. Yang ni pun masuk dalam ni. Alright. Okey, kita akan buka dia punya test kit ni. Dia buka terus guna guys. Tak boleh tunggu lama. Okey, ni dia. Right. So kita akan buatkan video ni supaya korang nampak lah. Okay, dah ready? Ready for takes? Okay, kita ketuangkan air tu, specimen ni ke dalam lubang dekat sini. Nampak tak? Ini lubang ni. Okay, nanti dia akan keluarkan result kat sini. Alright, kita pusing sikit lagi. Macam ni lah, senang sikit. Alright, so kita ambil, kita tuangkan. Kita tunggukan hasil dia guys. Ini kita dah tuang tadi. Masa ujian pukul 9.40 lebih kurang. Nampak tu keluar result. Positif guys, positif. Positif kah itu? Ya Pak Karim. Yalah hasil dia. So kalau tengok daripada instruction yang dia bagi, kalau tengok pada test kit ni, dua-dua ada menyala lah guys. Dua-dua menyala. Dua-dua menyala. Tengok pada test kit ni, dia bagi instruction. Interpretation of result. Positif, dua-dua menyala. Dua-dua line tu ada merah lah. Kemudian negatif, ada dekat C lah. Okay, dekat C, T tak ada. Dia negatif. Kalau dekat T ada, tapi dekat C tak ada, ataupun tak ada langsung, maksudnya invalid. So sekarang ni kalau kita tengok pada result ni, result ni positif lah. Aduh, Allah khabar, Allah khabar. Result ni positif. Okay. So, itulah dia cubaan testing kita pada hari ni. Okay. So, hari ni ni dia, dah tengok jam. Sunday 20 Februari 9.39. Oh my god. So apa nak dikata? Inilah hasil dia. Kalau ikut test kit ni katanya positif.
Allah Akbar. Khabar betul lah. Okey, itu saja daripada abang perkongsian tentang acara untuk test kids. Untuk coronavirus COVID-19 punya test kit lah. Ok, itu saja daripada ni. Seterusnya, langkah yang seterusnya adalah kena buat swab test lah, guys. Kena buat swab test. Kita tengok, nanti kita akan kick in dalam My Sejahtera untuk update. Sebab first sekali kita dapat dalam My Sejahtera, dia dah tulis ni COVID-19 risk status, casual contact, no symptom. Aduh, kita pun tak ada no symptom, tak ada symptom sangat. Right. Dalam My Sejahtera lah. Dan ini dia SMS yang dihantar pukul apa, 7:17 PM. Dia dapat detect, please be informed that you have been classified as casual contact. Please remain calm and perform home monitoring assessment in My Sejahtera. Itulah dia, guys. So bila dalam My Sejahtera dia keluar benda ni ya. So kena buat pengesahan lah. Kau dah buat testing test kit corona. Dekat ni COVID-19 self test. Kau kena buat self test lah. Self test result, kau kena masukkan maklumat ni. Okay, I reporting for myself. Tengoklah myself ataupun reporting for my dependent. Sekali dengan dependent lah. So tadi ada 3 saja. Nak test dengan anak sekali. Okay, itu saja. Semoga nanti kita akan teruskan dengan next step untuk tengok pada feedback pada My Sejahtera macam mana. Okay, kena buat swab test, kena pergi swab test lah. Okay guys, check it out guys. Boy. Sebelum tu jangan lupa guys, barang-barang ni semua nak kena masukkan dalam Biozats specimen bag ni. Dan boleh simpan lah, buang dulu ke. Ok, so punca dia tak tahu macam mana. Tapi semalam petang balik daripada luar, panas, cuaca panas. Memang terasa kepala balik denyut. Ingatkan panas saja. Lepas tu pergi tidur lah, ambil ubat, Panadol apa semua. So, tak ada simptom lah, tak ada. Cuma rasa badan macam sakit sangat lah. Okay. So itu mungkin gejala-gejala yang tak ada simptom ketara lah. Alright. Itulah guys, apa boleh buat. Dugaan.
Selesai gini. A few moments later. Kita buat test lagi sekali. Slow sikit TV tu. Sudah jalan-jalan ni. Satu je ni. Satu bar je. Satu pula. Pelik lah. Satu bar je. Negatif. COVID-19 risk status confirm case kategori 1. Pisang.
So ini dia. Berkurung lagi kita sampai 26 bulan. Esok pergi CAC, tengok macam mana result dia. Kita kena buat swab test ke. Check it out. Bye.